Assalamualaikum Raja Lolo Gadun Alu Lalu Rutama Lutama Lama Tuang Ulu Lege Meja Raja Raja Jamu Bi Jamu Bi Salim Ulu Lege Meja Malaki Laki Kau I do.
itu kan, latihan sekejap kan. Sedia, wow. Si lawet kan yang ngedu
na ilam jara. Ya, ya. Ewa bukle jato kagbi, kya watansi na ilam jara. Kamu mula out pesen bot kagbi, ala enaya bi dum bukat langga. Ya, ya. Ingat-ingat wahai Umi ke Pak Sarjani cukup sedia menyerahkan ke bantuan gubi benar kita turi Mancu tiga labi dah, yang agam dua muda.
jauh. Da-da-da.